Hello Positive Paper. Hari ni kita akan borak. Bukan borak dah sebab ramai yang tanya. Yang DM saya yang masih bukan masih lah, yang DM, yang komen saya tanya macam mana nak dapat income dari YouTube, berapa pendapatan abang, macam mana abang terus bersemangat buat benda ni, dan betul ke buat semua ni untuk duit ke apa. Okey, saya akan cerita sikit lah. Okey, mula-mula saya buat YouTube sebab saya minat. Sejujurnya memang sebab saya minat. Nak kata start dari bawah tu memang susah gila-gila sampai sekarang sebab saya buat video dah 3 tahun. And baru main YouTube setahun je. Untuk pengetahuan semua, saya main YouTube baru setahun lebih. So siapa rasa dah terlambat ke apa, jangan rasa terlambat. Mula je daripada sekarang sebab YouTube memang antara orang kata gaji dia paling nice lah, nampak. And okay, dah masa setahun lebih ni saya buat 2 channel tau. Untuk bagi korang semangat eh, bukan nak riak ke apa, sekadar bakar semangat korang. Untuk korang yang mana yang berminat nak buat YouTube tu, terus bersemangat and jangan give up. Okay, saya bagi tahu account Channel kedua saya Syamil Hasni Vlog, yang saya selalu post video vlog, video merapu saya buat apa semua. Okay, pendapatan channel tu 3K ke 11K USD. Kita ambil anggaran yang paling rendah lah, 3K. So korang kali 4, 3, 6, 9, 12. Imagine 12,000 sebulan. Saya baru start channel vlog tu daripada bulan 7 hari tu. So baru 5 bulan tau. 5 bulan saya boleh dapatkan 12,000 sebulan. So tak ada sebab pun untuk korang kata saya baru tambah lagi susah naik. Jangan bagi alasan. And kalau nak semangat lagi, saya akan bagi tahu. Woi! Ya, yeah, kau seorang ada motor. Kalau nak semangat lagi, saya bagi tahu akaun pertama saya, iaitu Syamil Hasni. Yang channel tu sebenarnya channel team saya, Kamerus. Channel tu pun saya fokus pada short film je. And short film kita orang pun kadang-kadang sebulan sekali, kadang-kadang sebulan dua kali, tiga kali. And alhamdulillah juga. Berapa? Okay, channel first tu saya dapat dalam 7K ke 21K. Tak silap. Okay, kita ambil anggaran yang paling rendah 7K, korang kali 7, 14, 21, 28. Siapa nak bagi? Yang saya baru start setahun lebih. So, kalau korang kat luar sana, kalau rasa nak down ke apa, buat video, buat YouTube, jangan tau, serius, jangan berdasar. Orang nak kecam ke apa, abaikan. Mulut orang ni sama mati pun kita tak nak tutup. Sama mati pun. Diorang ni kadang-kadang kalau mati pun memang nak kecam orang je kerja. Tak percaya? Aku tak percaya. Okay, pasal kecam, korang abaikan tau. Sebab normal lah, lelaki-lelaki dekat Malaysia ni tak tahu nak cakap, mulut manusia ni memang kita dah tutup. Macam saya baru-baru ni, saya baru je viral sebab saya akan kahwin bulan 2. And saya baru viral sebab saya ada DM videographer untuk wedding saya. Saya DM lah untuk minta sponsor, house sponsor sebagai gift bag. Saya akan promote dia semua sebab ada company besar yang showkan saya buat macam tu. So saya buat lah sebab baju pengantin, fotografer, semua memang semua daripada sponsor besar-besar. So silapnya saya pergi DM videographer yang sampah lah. Macam jahat lah kat sampah, tapi macam dia ni tak tahulah, mungkin dia ni bukan videographer and dia tak tahu pun pasal marketing. Dia tak tahu pasal marketing kalau promote ni macam mana go engagement, lagi-lagi pasal kahwin macam mana go engagement. Jauh gila, dia orang tak tahu. So saya nak terangkan sikit lah. Kalau korang kat company besar, susah nak terangkan sebab semua orang bukan otak bisnes. So dia tu pun dia viralkan saya dekat Twitter. And dia pun saya rasa bukan otak bisnes, tak mungkin otak. Yang saya tak boleh belah, bila dia viralkan pasal saya minta videographer tu, last-last dia promote kelipik, promote makanan. And untuk pengetahuan semua, sebelum saya DM dia, ada satu IG ni. Yeah, kau ada motor. Untuk pengetahuan semua, sebelum saya DM,
So dia dah duduk dekat pandangan biasalah. Okay, untuk pengetahuan semua, saya DM tu bukan nak DM dia tau. Sebenarnya saya nak DM, saya tak DM dia mula-mula sebenarnya. Ada satu IG ni, dia bagi sama saya, oh nak perlukan videographer untuk kahwin ke? Sebab saya ada posting yang kita orang try baju pengantin. So dia bagi showkan satu IG ni, IG yang viralkan saya. So saya pergilah DM, saya tak fikir panjang tu sebab kita orang dah last minute. So sebab saya sebenarnya banyak main tau. So saya tak fikir panjang, saya pergi DM orang tu, tuk-tuk, terus viral. So mindset saya sebenarnya yang bagi showkan tu sebenarnya IG dia juga. Sebenarnya saya kena game. Ada orang sengaja nak viralkan saya, nak game ke saya. So mainan budak-budak. And yang tak label lah, dia kata saya Influencer Miss K. Thank you Miss K. Yelah, gaji YouTube pun berapa sen je kita kan. Sebab tu kita orang panggil kita miskin. So redor lah, kita minum air pun murah-murah aje. Sorry, kita minum air pun minum murah-murah aje. Tak minum mamak mahal. Macam ni murah lah sikit orang kata pada mamak. Sama sedap macam mamak, cuma dia lagi murah lah kot. And untuk yang kata pada orang miskin tu, ingat tau. Okay, mungkin lah awak tu kaya, awak jual kelepek awak tu mungkin dah sampai international. Sebab tu awak tak perlukan servis promotion daripada orang miskin ni. Untuk yang suka kejar, suka panggil miskin, ingat tau, kita ni hidup dekat bumi Allah. Sekelip mata je Tuhan boleh tarik rezeki kita. Sesaat je Tuhan boleh tarik rezeki kita. So janganlah amalkan sikap riak dan diri. Serius, jangan amalkan sikap tu. And secara awak viral ke saya, tipu lah kalau tak sakit hati kan. And jujurnya saya tekan maafkan awak sampai mati. Sampai pada mahsyar saya esok pun saya tekan maafkan awak apa yang awak buat. Lagi-lagi majlis saya dah tak lama, awak buat saya macam ni sedangkan saya banyak kerja lagi nak urus. So terpulang lah, kita jumpa kat pada mahsyar nanti. Okay, balik pada abaikan tu, balik pada yang mana yang nak buat YouTube tu, jangan buta hasil. Teruskan buat. Orang nak panggil awak miskin ke, bodoh ke, konten sampah ke, kena ingat tau. Yang tak suka mungkin 1,000 orang, mungkin yang suka 100,000. Kita tak tahu. Sebab yang saya tahu, kalau YouTuber Malaysia buat, okay sambung. Yang saya tahu, kalau YouTuber Malaysia yang buat, automatik Indonesia akan support lah. Sebab Indonesia ni dia bagus, dia akan support rakyat dia. Walaupun normal kata setiap negara akan ada yang positif, ada yang negatif. Cuma rakyat Indonesia yang ramai, so automatik akan ramai juga yang negatif. Tak aku kata apa? Walaupun ramai yang negatif, tapi ada lagi ramai yang positif. So dekat tu kita boleh dapat gain ramai lagi subscribe daripada orang-orang yang positif. So awak viral teruk macam mana pun dekat Malaysia, YouTube awak ramai lagi support daripada Indonesia. Apa-apa pun yang awak buat, jangan buta hasil. Serius. Dugaan ni, semua orang akan dapat dugaan. Tapi kena ingat, setiap dugaan akan ada jalan penyelesaian dia. So jangan give up. Apa-apa pun, terus melangkah. Itu lagu, jangan. Okay, satu lagi saya nak cakap pasal YouTube. Janganlah kita tengok kawan kita lebih, kita kurang sikit, kita terus down, tak nak buat. Jangan. Sebab macam saya buat video 3 tahun, 2 tahun kemudian baru start saya jumpa apa yang saya nak buat. Macam konten apa yang sepatutnya saya buat, saya baru jumpa. And kawan saya, contoh saya bagi Ashraf, macam dia go dengan trademark boy dia apa semua. Macam Rusdan, dia trademark dia anak ayah main video watak yang sama. So setiap orang lain-lain konten dia. Nanti satu masa yang korang rasa down ni, jangan putus asa. Satu masa korang akan jumpa konten apa yang korang buat. Yang penting jangan putus asa tau. Sebab ingat ni je, Tuhan tak akan sisihkan orang yang berusaha. Kalau awak putus asa, apa yang awak dapat? Setiap kali awak rasa nak putus asa, awak ingat balik kenapa awak mulakan. So kalau
awak terus ingat tu je. Tuhan tak akan sia-siakan hamba dia yang berusaha. Okay. Itu je pesanan ringkas. 10 minit kepala otak kau ringkas. Okey, itu saja video saya pada hari ini. Video ringkas. Ya. Yeah. Terima kasih untuk mana sudah mendengar dan terima kasih untuk mana yang kejam kerana awak membuat saya lagi bangkit. Wow, pemberita. Ha. Okey, itu saja. Terima kasih, jangan lupa subscribe YouTube channel Syamil Hasni Vlog untuk video-video merapu, nasihat, semangat untuk yang dikecam dah jatuh dan macam-macam lagi. Thank you. Bye.